Ya tak panjang InsyaAllah Pertamanya 02000 Pengurusan dan perundangan tanah Serentak 020200 Iaitu kemajuan pengurusan dan perundangan 020300 Penyelarasan dan operasi tanah sekali dengan 100 Institut Tanah dan Ukur Negara Datuk Musi saya dah banyak kali bangkit uh, Perkara masalah uh, Maklumat yang saya ingin tahu Mengenai dengan kedudukan Tanah Rizab Melayu Dan uh, saya dah bangkit Dalam Dewan Mulia ini Di perikat perbahasan dasar dan soalan Yang pernah saya kemukakan Cara bertulis uh, Jawapan lisan Tak naik dan sampai sekarang saya belum dapat maklumat jadi saya nak menggesa pihak apa ni kementerian ini yang secara kebetulan bertanggungjawab kepada pengurusan dan perundangan tanah supaya memulai mengumpul maklumat data supaya mengetahui kedudukan sebenar tanah rezak Melayu yang ada di seluruh negara berapa jumlah dan berapa tanah rezak Melayu yang sudah diambil oleh kerajaan untuk berbagai-bagai projek awam dan apakah tanah-tanah ini sudah diganti dan saya harap jika kajian ini dibuat yang mungkin mengambil masa uh, 2-3 bulan 4-5-6 bulan ataupun lebih uh, 1-2 bulan saya minta supaya pihak kerajaan mengeluarkan kenyataan resmi ataupun uh, saya akan bangkit lagi dalam mesyuarat dalam sesi akan datang tapi kalau ada jawapan waktu pergolongan ni saya berharap saya dapat maklumat ini sebab ini sangat penting untuk saya mengetahui uh, mengenai dengan kedudukan tanah rizab Melayu uh, kerana tanah-tanah yang diambil untuk projek-projek awam mengikut kehendak perlembagaan mesti diganti kerana saya diberitahu oleh salah seorang uh, profesor Ajong di Universiti Melaya yang uh, dulu pernah bertugas uh, dalam kerajaan sebagai pegawai kanan dan dia menyebut angka kepada saya Iaitu jumlah tanah rezak Melayu yang belum diganti Yang agak Membimbangkan dan menggerunkan saya Kerana tanah-tanah ini Mesti diganti Bukan apa Yang pentingnya Ianya mesti diganti Seterusnya Datuk uh, Pengurusi Saya ingin merujuk kepada uh, Apa ini uh, uh, Perhutanan 050000 Ini pun panjang Masa pun terbatas hanya saya nak menumpukan kepada cadangan Apakah tidak mungkin sudah sampai masanya Kerajaan mengharamkan Saya nak ulang balik Mengharamkan pembalakan mengguna pengakutan lori Dan juga sungai Kerana sama ada mengguna pengakutan lori yang merosak jalan-jalan Yang merosak alam sekitar Begitu juga sungai pun merosak sungai Jadi di negara barat Sudah lama pun dah Diharapkan pembalakan secara ini Ianya mengguna pembalakan secara heli logging Dan bila digunakan cara heli logging Artinya Kecurian kayu balak boleh diatasi Alam sekitar kita tidak usak, Baik jalan-jalan maupun sungai-sungai Dan uh, dalam soal uh, urusan perhutanan ini Saya nak tahu kedudukan uh, hutan di Ulu Kelantan Apakah yang Muhammad apa ni menteri yang bertanggungjawab kementerian mempunyai maklumat status kedudukan alam sekitar di Ulu Kelantan. Dan uh, seterusnya 0800 saliran pengairan dan saliran. Ini ada dua tiga perkara. Uh, pertamanya saya nak tarik perhatian apakah kementerian sedar bandar Pasir Mas bandar adalah kawasan parlimen yang saya wakili memang menghadapi masalah saliran yang cukup teruk hujan uh, sikit, banjir, kotor dan sekarang ini ada projek saliran dibuat di peringkat fasa mana saya tak tahu, sikit selepas pilihan raya kecil, pekalan pasir dahulu tetapi saya dengar pakej kedua sudah tergendala tetapi sebenarnya saliran uh, pengairan di bandar ataupun di pinggir bandar dan sebagainya dia tidak boleh buat secara peringkat-peringkat Datuk Pengusi, ianya dia mesti dilihat secara menyeluruh terutama pun dalam bandar, jadi saya harap dalam rancangan Malaysia ke-10 minta diberi perhatian supaya saliran dan perairan dalam kawasan Parlimen Pasir Mas dilihat secara menyeluruh, tidak secara peringkat-peringkat termasuklah 16700 rancangan tabatan banji dan saliran bandar, hari ini juga saya tak bangkit sebab di bandar Pasir Mas, pejabat majlis daerah Pasir Mas berada di tebing sungai. Dulu dibuat tambatan, benteng tetapi tidak sampai ke pejabat majlis daerah terhenti setakat kapun jas kalau tak silap saya dan bila datang ke hak hakisan banjir tebing selalu utuh dan amat membahayakan dan selain daripada itu Alhamdulillah saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan pusat kerana kerajaan pusat telah pun melulus projek-projek tempatan banjir ataupun flood mitigation project yang kira projek mega lah yang saya diberitahu menelan belanja lebih daripada 1.2 bilion dan uh, projek ini fasa pertama sudah pun ditawarkan kepada satu syarikat fasa pertama saya tidak tahu berapa jumlah saya tidak tahu berapa jumlah cuma yang penting bagi saya ialah pemantauan pelaksanaan projek ini supaya mesti mengikut jadual dan setakat yang sudah dikeluar LA setakat ini berapa peratus projek ini dilaksanakan dan di manakah ianya mula kerja ini di Hulu Kantan bagaimana di tempat mana sebab ianya projek yang menyeluruh yang akhirnya nanti bila siap projek tabatan banjir ini Kelantan bandar Kelantan tidak lagi um, menghadapi banjir walaupun datang musim ketujuh ha, tapi kalau projek ini tak siap Selagi itulah Kelantan akan dilanda banjir Dan inilah saya anggap satu hadiah Kerajaan pusat kepada kerajaan negeri Dan ini satu perkara yang saya nak ambil kesempatan Untuk berterima kasih kepada kerajaan pusat Bagi pihak rakyat Kelantan Sebab tak mungkin mana-mana pihak Termasuk kerajaan negeri Dapat melaksana projek mega ini Dan selagi projek tabatan banjir tak dibuat Selagi itulah ianya menghantui rakyat Kelantan tanah tak ada nilai, tanah tergelam air, projek-projek komersial tak dapat dijalankan, projek-projek perumahan tergelam air dan segala-galanya bergantung kepada masalah mengatasi banjir. Untuk itu, saya ucapkan tahniah dan terima kasih dan saya lagi berterima kasih kalau projek ini yang lebih pada kontraktor lebih yang betul-betul bertanggungjawab melaksanakan mengikut jadual dan uh, akhir sekali taslim ada eh, tu pengurusi maaf ada dua-dua kata -dua, dua kecil lagi iaitu saya nak sentuh juga di sini mengenai dengan uh, apa ni uh, uh, masalah apa ni ini pengurusan sungai ini. Termasuk di bawah saliran apa ni saliran juga pengurusan sungai Yang uh, disebut tadi oleh Satu dua rakan Saya nak minta juga pihak kementerian tengok Sungai Kelantan ini Sebagai satu sungai yang cukup indah Tetapi oleh kandang banjir kotor Jadi sekarang tabatan banjir dah dibuat Tapi saya minta lah ada perutukan khusus Untuk membersih sungai Kelantan Terutamanya yang merentangi daripada Jabatan Tendung Sampailah kepada Jabatan Sultan Yahya Yang kalau dibersih betul-betul Daripada sampah sarap Sungai ini boleh dijadikan satu tempat projek promosi pelancongan Dan ianya sesuai dengan apa yang dikatakan Mesra sungai, mesra apa ini, alam ini Tuan Datuk Musi Atas kesempatan ini saya ucap terima kasih Tuan Datuk Musi